saya telah dijemput di konvensyen bersejarah yang diadakan pada hari ini oleh sekretariat konvensyen, dan saya diminta untuk mewakili Majlis Perundingan Melayu Malaysia. Saya telah mengikuti konvensyen ini semenjak pukul 2 petang tadi sehingga habis. Saya merasakan bahawa inilah hari yang bersejarah kepada negara kita, kerana konvensyen kerajaan perpaduan ini telah pun meletakkan hala tuju politik negara dalam konteks kerajaan madani di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita tahu bahawa dari pagi tadi wanita dan pemuda telah pun mengeluarkan beberapa resolusi yang begitu pragmatik, dan saya tahu bahawa mereka juga telah menetapkan arah tuju parti-parti gabungan sebanyak 19 parti-parti yang menjadi tunggak kepada kerajaan perpaduan ini. Daripada ucapan-ucapan tadi merangkumi dari semua pemimpin-pemimpin parti, mereka semua menyokong penuh dan menghayati akan keadaan politik selepas saja PRU ke-15. Kita dapati bahawa kerajaan tidak dapat ditubuhkan. Dengan lain perkataan, it was a hung government. Jadi kita bertuah kerana memiliki Perdana Menteri Duli Yang Amat Mulia Sri Paduka Baginda dan Jajah Melayu telah memahami bahawa kerajaan yang akan ditubuhkan selepas PRU 15 ini mesti dicarikan satu formula, semoga ianya stabil. Kerana pengalaman masa selepas saja PRU 14, kita dapati bahawa kerajaan tidak stabil, di mana kita telah mendapat 3 Perdana Menteri. Alhamdulillah, dengan kebijaksanaan Tuanku, maka kerajaan perpaduan telah ditubuhkan yang telah diterajui oleh pimpinan utama Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya melihat tadi mereka-mereka yang berucap telah meletakkan kepentingan negara mengatasi kepentingan diri masing-masing. Walaupun kita tahu bahawa ini adalah gabungan politik, parti-parti politik yang mempunyai ideologi serta hala tuju masing-masing, tetapi mereka telah menerima konsep kerajaan perpaduan yang berpaksi kepada kerajaan madani, iaitu untuk keadilan, hak kesamarataan, dan juga mereka tidak lupa bahawa mereka menjunjung tinggi akan perlembagaan negara, dan mereka telah bersepakati menolak kerajaan ini mestilah berlandaskan kepada tata kelola yang baik, berintegriti yang tinggi, dan akan menolak rasuah dan berbagai-bagai lagi yang mana kita tahu kerajaan sebelum ini, sebelum-sebelum ini tidak begitu mereka-mereka yang telah memegang tampuk kerajaan seperti mana yang telah diucapkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi. Mereka-mereka ini telah melakukan beberapa pemerintahan hanya mereka camouflage
seolah-olah mereka-mereka ini merupakan kerajaan pimpinan yang baik, yang berintegriti. Sebenarnya kita tahu bahawa banyak penyelewengan dan salah laku telah dilakukan oleh mereka-mereka ini. Dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi telah dengan begitu serius, waktu selepas 25 tahun beliau telah pun menjejaki selepas dipecat daripada UMNO dan diraibkan, dan beliau telah kembali di Dewan Merdeka dan telah berucap di pentas yang sama. Begitu juga kita lihat bahawa Yang Berhormat Datuk Seri Syafiq Afdal juga selepas 10 tahun beliau telah dipecat dan meninggalkan parti, dan beliau kembali ke Dewan Merdeka, ke Dewan itu yang penuh bersejarah. Tetapi pada rumusannya, saya melihat walaupun parti-parti yang dari mewakili Sabah dan Sarawak, mereka begitu memberi pandangan-pandangan, tuntutan-tuntutan mereka yang kita lihat bahawa begitu cuba mendesak dan mendesak kerajaan, tetapi mereka berpuas hati bahawa mereka bernasib baik, bahawa pimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun dan akan terus menjaga kepentingan hak rakyat-rakyat di bumi Sabah dan Sarawak. Jadi insyaAllah saya rasa pendekatan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah dengan sebulat suara disetujui oleh semua parti-parti gabungan kerajaan perpaduan madani ini. Saya merasakan bahawa dari sekaranglah maka kebangkitan satu saya nak letakkan bahawa impian Yang Amat Berhormat Perdana Menteri lebih 25 tahun dulu, beliau telah telah menulis sebuah buku yang dinamakan ASEAN Renaissance. Tetapi saya rasa pada hari ini boleh dikatakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah membuat dan melancarkan dan berada bersama-sama berucap di dalam satu majlis yang saya anggap sebagai satu loncatan pertama kepada Renaissance Malaysia, kebangkitan bangsa Malaysia madani, untuk melihat bahawa negara kita ini mesti ditadbir urus dengan bersih, dengan amanah dan transparansinya, supaya Malaysia akan kembali balik sebagai satu kebangkitan seperti mimpikan oleh Yang Amat Perdana Menteri sebagai Malaysia Renaissance, kebangkitan bangsa kita ini, supaya negara Malaysia ini berada dalam sang betul dan dihormati di senantara dunia. Itu pandangan saya.